ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاد حتى تاه اليقين اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقلة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا Allahumma ja'alna mubarakan ainama kunna waj'alna ja mafatihal khairibaghadiqal syadzin fi kulli makan waj'alna ja min ahabibika ya akramal akramin amma ba a. Hadirin hadirat yang diberkati Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan yang lalu telah pun kita nyatakan beberapa faedah khasnya pada ayat yang ke-13 serta ayat yang ke 14 Sebagai penutup bagi ayatul mirath ataupun ayat Al-Quran yang menceritakan tentang hukum hakam fara'id Pembahagian harta pusaka bila mana seseorang itu telah meninggal dunia Di akhir pengkisahan itu dengan Allah menyebutkan tilka hududullah Demikianlah merupakan batasan, merupakan aturan yang telah pun ditetapkan oleh Allah SWT Maka barang siapa yang mentaati Allah dan juga Rasulnya wa man yuti' wa rasulahu maka menjadi syarat seseorang itu akan ditempatkan dalam syurga Allah Subhanahu wa taala memasuki syurga dan jalan-jalan yang membawa kepadanya begitu banyak yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang Nabi sebutkan kullu ummatin yadkhulunal jannah illa man aba kesemua umatku kata baginda akan masuk ke dalam syurga melainkan mereka yang enggan mereka yang aba mereka yang enggan lalu sahabat bertanya kepada Rasulullah disebabkan kenikmatan syurga yang tidak ada tandingnya itu bagaimana mungkin adanya orang yang enggan untuk memasuki syurga lalu sahabat bertanya wa man yakba ya Rasulullah siapakah orang yang tidak bijak itu sehingga kan dia enggan untuk masuk ke syurga Lalu Nabi menyebutkan Barang siapa yang menta'ati aku dan Allah Menta'ati Allah dan aku Maka dia memasuki syurga Menunjukkan begitu banyak peluang seseorang itu Melayakkan dirinya ditempatkan dalam syurga Semudah-mudah dia bertauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala Dan menjadikan kehidupannya bersendikan sunnah Nabi Telah melayakkan seseorang itu akan dimasukkan di dalam syurga tetapi barang siapa yang kata Nabi Sesiapa yang derhaka kepada Allah dan kepadaku Maka dialah orang yang dinamakan Yang dimaksudkan dengan golongan yang enggan masuk ke dalam syurga Dan syurga Allah sebutkan kenikmatan yang ada padanya Yang tidak ada bandingannya di dunia ini Setiap kali penyebutan syurga Maka akan disebutkan Antara nikmat keindahan yang ada padanya Pemandangan yang begitu indah yang tidak mungkin kita akan dapati pemandangan sebegitu di dunia ini Antaranya Allah sebutkan Jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha Syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai Dan mereka kekal di dalamnya Wadhanika al-fawzul azim dan itulah kata Allah Subhanahu Wa Taala kejayaan yang besar. Kejayaan tuan-tuan yang sebenarnya diukur bila mana seseorang itu menempati tugasnya di atas muka bumi ini sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala dan juga mereka yang memperjuangkan dan mempraktikkan sunnah nabi dalam kehidupan maka itulah justifikasi kebenaran ke, kejayaan dan kemenangan seorang insan bilamana dia mengesakan Allah dan melaksanakan apa yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam serta menjauhi segala perkara dosa dan juga perkara maksiat Orang inilah yang sebenarnya mendapat kejayaan Berkaitan dengan ayatul mirath Ayat itu pun ayat yang berkaitan faraid Kerana ada pembahagian-pembahagian yang mungkin Menimbulkan ketidakpuas hatian pada setengah golongan Tetapi ingatlah bahawa tidak ada orang yang boleh menandingi aturan Allah SWT Dan sebaliknya pada ayat berikutnya Allah Subhanahu Wa Taala mengadakan tarhib iaitu ancaman dan ingatan. Kalaulah ayat yang ke-13 berupa tarhib merupa motivasi. Melakukan kebaikan pastilah akan diganjari dengan dengan ganjaran kebaikan. Tetapi sebaliknya mereka yang menyelisih Allah dan Rasulnya dan juga melampaui batas melanggar pada apa yang ditetapkan serta digariskan oleh Allah menerusi peraturan-peraturannya Maka Allah SWT menyebutkan Yudhikhil hunar Dia akan masuk ke dalam neraka Khalidan fiha Bahkan dia akan kekal di dalamnya Dan bagi orang tersebut Azab muhin -um Azab yang menghinakan Yang telah kita sebutkan Bukan sahaja azab itu disakiti Ataupun menyakitkan fizikal Tetapi menyakitkan hati mereka Kemudian tuan-tuan kita beralih pada ayat ke-15 Berbicara sekali lagi tentang yang berkaitan dengan wanita Bertepatan dengan tema surah ini yang dinamakan surah Tun Nisa Yang mengangkat golongan wanita pada kedudukan yang sepatutnya Meletakkan mereka satu tingkatan yang begitu mulia Berbanding dengan sebelum turunnya Al-Quranul Karim Berdapat wanita dinafikan hak mereka Sejak daripada permulaan ayat ini tuan-tuan kalau kita tinjau maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang hukum hakam yang berkaitan dengan golongan perempuan. Disebutkan pada awal surah ini betapa pentingnya untuk diberikan mahar, diberikan mas kawin kepada wanita ataupun isteri yang dikahwini. Diingatkan kepada golongan lelaki untuk menjaga kebajikan mereka khasnya kepada golongan anak-anak yatim di kalangan perempuan Dijaga harta benda mereka sehinggalah diberikan setelah mana sampai pada umur balik Umur yang mana mereka boleh menguruskan harta Dalam zaman jahiliah bagaimana golongan wanita yang ditindas Dinafikan hak-hak mereka untuk mendapatkan pusaka daripada ahli keluarga yang telah meninggal dunia Datangnya Islam telah pun membetulkan keadaan itu Bahkan golongan wanita diberikan beberapa peruntukan daripada harta yang ditinggalkan oleh keluarga yang telah meninggal dunia. Jadi itulah tuan-tuan betapa banyak dalam surah ini yang Allah Subhanahu taala sebutkan tentang kebajikan dan juga hukum hakam yang berkaitan dengan an-nisa iaitu perempuan. Beralih kepada ayat yang ke-15 tuan-tuan setelah mana kebajikan disebutkan. Datangnya ayat ke-15 ini menyebutkan ancaman kepada wanita yang melakukan perbuatan zina maka mereka dihukum berdasarkan apa yang telah pun ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala satu ingatan kepada wanita di sebalik adanya kebajikan yang dijaga perlunya untuk mereka menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala ayat yang ke-15 qauluhu ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim واللاتي ياتين الفاحشه من نسائكم فاستشهدوا عليهن اربعه منكم فان شهدوا فامسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت او يجعل الله لهن سبيلا صدق الله العظيم ترجمه bagi ayat ke-15 surah An-Nisa ini yaitu Dan sesiapa yang melakukan perbuatan keji Di antara perempuan-perempuan kamu Maka carilah empat orang lelaki di antara kamu Yang menjadi saksi terhadap perbuatan mereka Kemudian kalau keterangan-keterangan saksi itu Mengesahkan perbuatan tersebut Maka kurunglah mereka dalam rumah Hingga mereka sampai ajal matinya atau hingga Allah mengadakan untuk mereka jalan keluar Yang dari hukuman itu Ayat ini tuan-tuan Allah mulakan dengan penyebutan uh, Wallati Kan biasanya kita mendengar yang Kalau dalam bahasa disebutkan Alladhi ataupun alladhina Tetapi untuk wanita digunakan kalimah Allati Allati yang merujuk kepada perempuan Dan jamaknya ataupun pluralnya ialah Allati Lalu pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala khitab yang ditujukan kepada golongan perempuan yang melakukan perbuatan yang dimasukkan dalam ayat ini. Dan sesiapa yang kata Allah yang mendatangi ataupun melakukan yatina maksudnya ialah yang mendatangi ataupun yang melakukan melakukan al-fahisyah. Al-fahisyah tuan-tuan dari segi bahasa ialah satu perbuatan yang jelek, perbuatan yang keji, yang dipandang dan juga dirasakan oleh manusia. Allah Subhanahu telah membekalkan kepada manusia fitrah, sukakan kepada kebaikan dan sangat bencikan kepada keburukan dan kejahatan. Itulah merupakan fitrah asal kepada manusia. Lalu fahishah ialah mana-mana perbuatan yang dianggap kotor dan juga keji pada perspektif manusia. Di dalam al Quran di dalam al-Quran disebutkan al-fahisyah dalam beberapa konteks. Ada yang disebutkan al-fahisyah yang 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 dimaksudkan ialah satu perbuatan dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala antaranya ialah larangan dari Allah Subhanahu wa taala seseorang itu tidak boleh berkahwin dengan mana-mana bekas isteri isteri ayah mereka kerana di antara larangan perkahwinan ialah seorang anak tidak mungkin untuk berkahwin dengan mana-mana bekas isteri ayahnya disebutkan pada ayat yang ke-22 yang kita akan ceritakan nanti dalam surah yang sama Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wala tankihu ma nakha abaukum minan nisaa illa ma qad salaf innahu kana fahishah kata Allah kata Allah pada ayat ke-22 surah an-nisa dan janganlah kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan yang telah diperisterikan oleh ayah kamu Kecuali apa yang telah berlaku pada masa yang lalu Sesungguhnya perbuatan itu berkahwin dengan bekas isteri ayah Ialah satu perbuatan yang fahisyah Perbuatan yang keji yang dibenci oleh Allah SWT Jadi itu fahisyah yang disebutkan dalam Al-Quran antaranya tetapi al-fahishah kebanyakan dalam beberapa ayat Al-Quran merujuk kepada perbuatan zina dan perbuatan yang dilakukan oleh umat Nabi Lut alaihi salam. Setiap kali kita menceritakan tentang perjuangan dan dakwah Nabi Lut alaihi salam, pastilah kita akan melihat adanya penyebutan kalimah al-fahishah. Seperti mana kata Nabi Lut kepada kaumnya, "Wa lutan idh qala atatuna al-fahishah." Dan ingatlah ketika mana Nabi Lut berkata kepada kaumnya Patutkah kamu melakukan fahisyah Fahisyah ialah mendatangi ataupun hubungan seksual di antara sesama jantina Maka itu perbuatan yang paling terkutuk di atas muka bumi Lalu itu di antara penyebutan fahisyah Iaitu perbuatan yang dilakukan oleh golongan pada zaman Nabi Lut AS Hubungan seks sesama jantina merupakan perbuatan yang terkutuk dan terkeji juga tuan-tuan al-fahisyah yang dimasukkan dalam Al-Quran juga ialah perbuatan zina Hubungan seks kan di antara lelaki dan perempuan yang tidak didasari dengan hubungan perkahwinan Jadi itulah al-fahisyah yang disebutkan dalam ayat ini Dan akses kepada perbuatan itu ialah daripada wanita Walaupun lelaki yang berkehendakan tetapi kalaulah tidak diingini oleh wanita Pastilah hubungan itu tidak terjadi tetapi disebabkan seks itu berlaku daripada kedua pihak Terutama di kalangan perempuan Wanita itu juga yang meredai perbuatan itu Maka hukuman juga dikenakan pada mereka Kerana itu dalam ayat ini Allah sebutkan Min nisa'ikum Dan siapa yang melakukan perbuatan zina di kalangan perempuan-perempuan kamu Kata Allah Maka apakah hukumannya? Maka hukumannya perlu untuk disusuli dengan pembuktian Dan perakuan di kalangan saksi dan saksi itu kata Allah Subhanahu wa taala sebanyak empat orang saksi di kalangan lelaki yang adil dan seorang muslim. Fastashidu kan untuk pensabitan hukuman zina sama ada pengakuan daripada penzina itu sendiri ataupun perlu dibuktikan dengan uh, saksi daripada empat orang lelaki muslim dan adil. Allah sebutkan pada ayat ini fastashidu hendaklah dikemukakan saksi atas perbuatan mereka itu arba'atan empat orang di kalangan kamu empat orang di kalangan kamu ini tuan, tuan merujuk kepada lelaki di kalangan muslim tidak ada persaksian daripada hukuman hudud yang diperoleh daripada lelaki yang kafir walaupun kafir zimmi sekalipun melainkan hanyalah satu keadaan saksi di kalangan yang bukan Islam dibolehkan iaitu ketika mana ketika mana saksi kepada orang yang mewariskan ataupun melakukan wasiat di hampir dia saat dia kematian ke hampir kepada kematian uh, ajalnya maka kalaulah tidak ada di kalangan lelaki muslim maka bolehnya lelaki yang bukan Islam itu menjadi saksi pada wasiat yang dilafazkan oleh oleh si mati ha, jadi pada keadaan itu sajalah saksi di kalangan yang bukan Islam dibolehkan tetapi selain daripada itu ke semua case Maka saksi itu hanyalah daripada kalangan Muslim semata-mata Dan dimaksudkan empat orang saksi ini juga di kalangan lelaki Tidak ada perempuan yang boleh menjadi saksi dalam hukuman hudud Kalaulah pada bicara dalam surah Al-Baqarah Yang berkaitan tentang penulisan hutang Maka dibolehkan penggantian seorang saksi lelaki itu Digantikan dengan dua orang saksi perempuan Kan Seorang saksi lelaki kalau tidak ada Maka digantikan dengan dua orang perempuan Dan boleh menjadi saksi dalam urusan muamalat Tetapi tidak kepada hukuman hudud Hanya senyih saksi itu di kalangan lelaki Dan bilangan mereka ialah empat orang muslim Dan mereka merupakan seorang yang adil Bukan keempat-empatnya merupakan adil Tidak melakukan dosa-dosa secara berterusan Tidaklah dalam kategori fasik Setelah empat orang ini telah membuktikan berlakunya Zina yang berlaku Lalu hukuman yang Allah Subhanahu wa tentukan ialah ditahan mereka itu di dalam rumah. Dalam ayat ini Allah sebutkan fa in shahidu fa amsikuhu buyut. Dan kalaulah berlakunya persaksian yang tepat di antara keempat-empat itu membuktikan dan empat orang saksi ini perkataan mereka sekata sesama mereka. Tidak ada percanggahan. Kerana hukuman ini tuan-tuan hukuman hudud dijatuhkan selama mana benar-benar cukup persaksiannya. Kerana Allah, Allah Subhanahu Wa Taala menjaga maruah insan. Tidak semudah mudahnya boleh dituduh seorang itu melakukan hubungan zina. Kan betapa Islam sangat mengangkat dan uh, memuliakan harga diri setiap manusia sehingga kan kalau dituduh dengan satu perbuatan sekalipun perlu dikemukakan hujah yang sangat konkret. Kalau empat orang tadi telah pun mengemukakan bukti dan mereka telah bersepakat dan tidak ada khilaf di, di, di antara keterangan-keterangan mereka. Barulah dijatuhkan hukuman Iaitu hukuman pada asalnya ialah ditahan wanita yang berzina itu di dalam rumah Cumanya di kalangan ahli fiqah menyebutkan rumah ini Sama dengan rumah mereka sendiri ataupun rumah orang lain Kerana pada asalnya kita akan sebutkan huraian dalam surah Al-Talaq Allah sebutkan La tukhrijuhunna min buyutihinna illa ayyakhrujna bifahishatimubayin Illa ayyatina dalam surah At-Talaq Allah Subhanahu tersebutkan iaitu wanita yang diceraikan walaupun mereka telah diceraikan tetapi masih dalam tempoh iddah mereka perlu untuk berada di rumah mereka sendiri di rumah suami mereka melainkan kata Allah wanita yang telah dituduh berzina maka mereka dikeluarkan daripada rumah itu berdasarkan daripada ayat daripada surah At-Talaq menunjukkan rumah yang dimasukkan ialah bukan rumah wanita itu tetapi rumah di tempat lain tetapi ada juga menyatakan dalam ayat ini yang dimasukkan ialah rumah sendiri rumah wanita tersebut tetapi yang pentingnya tuan-tuan ialah pada asalnya hukuman yang dijatuhkan kepada golongan penzina di kalangan perempuan ini ialah mereka ditahan dalam rumah mereka dan keberadaan mereka itu tuan-tuan dipenjarakan di rumah itu kan bukan adanya tempoh yang singkat tetapi sehinggalah mereka meninggal dunia Kata Allah Subhanahu wa taala mereka ditahan dipenjarakan di rumah hatta yatawaffahunnal maut. Sehinggalah datanglah mereka itu diwafatkan sampai yang umur kematian bagi mereka. Ataupun kata Allah Subhanahu wa taala au yaj'alallahu ataupun adanya hukuman yang Allah Subhanahu wa taala jatuhkan kepada mereka dengan hukuman yang lain. Alternatif hukuman selain daripada hukuman dipenjarakan di rumah. Lalu tuan-tuan apakah yang dimasukkan dengan Allah memberikan jalan yang lain Dijelaskan dalam sebuah hadis Nabi SAW Ketika mana berlakunya kisah Seorang lelaki hamba yang telah berzina dengan keluarga yang dinamakan keluarga Asif Maka Nabi menyebutkan Khudu anni khudu anni Ambillah daripadaku, ambillah daripadaku qad ja'ala Allah 'alaihin nasbila sesungguhnya Allah telah mengadakan bagi wanita penzina itu adanya jalan lain jalan lain bagi hukuman mereka selain daripada dipenjarakan dalam rumah maka adanya ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala hukuman yang dijatuhkan kepada mereka tuan-tuan ialah kata Nabi SAW alaihi wasallam al-bikru bil bikr jaldu mi'ah wa hukuman kepada wanita yang belum berkahwin dan yang masih darah Maka mereka disebat sebanyak seratus sebatan Dan kemudian mereka mereka akan e, dibuang negeri selama setahun Ada pun kata Nabi SAW Al-Saib saib mereka yang telah berkahwin Sama ada lelaki dan perempuan Tetap mereka juga akan disebat terlebih dahulu Jaldu ah warajam Mereka akan disebat seratus sebatan Barulah kemudian direjam Jadi itulah yang dimasukkan dengan dalam perkataan ayat ke-15 ini atau Allah Subhanahu wa taala menjadikan bagi mereka jalan hukuman yang lain yaitu sama ada mereka ditahan di rumah ataupun mereka akan disebat dengan 100 sebatan bagi mereka yang belum berkahwin ataupun untuk mereka yang telah berkahwin mereka akan disebat terlebih dahulu dengan 100 sebatan barulah kemudian direjam sehingga mati dan adanya di kalangan ahli ilmu menyatakan untuk mereka yang telah berkahwin Maka telah pun dimansuhkan hukuman Sebat Terus mereka direjam Kerana sebagaimana berlaku kes di zaman Nabi SAW Seorang wanita Ghamidiyah Yang berzina Begitu juga dengan pengakuan Seorang yang bernama Ma'is bin Malik Mereka tidak disebat terlebih dahulu Bahkan terus direjam oleh Nabi SAW Nabi terus mengarahkan para sahabat untuk merejam mereka jadi tuntasnya tuan-tuan yang dimasukkan dalam ayat ini ialah adanya perincian bagaimanakah status wanita yang berzina itu. Sama ada kalau dia belum berkahwin maka akan disebat dengan 100 sebatan ataupun kalau yang telah berkahwin maka mereka akan direjam sehingga lah mati. Jadi itulah tuan-tuan sedikit mukadimah yang boleh kita ceritakan insya-Allah kita akan lanjutkan dan kaitannya dengan ayat ke-16 pada kesempatan berikutnya insya-Allah. والله تعالى أعلى وعلام بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين وبالله التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمه الله وبركاته